Dah tu alhamdulillah hari ni 10 Disember 2022 dan kita selesai daripada ziarah Fathon di Darussalam pada 2 hari Khamis Jumaat, hari ni hari Sabtu. Jadi sekarang ni kita di Daud Sempadan. Belah ni Songkhlah hanya. Kita nak pergi ke Songkhlah tempat pemerintahan Sultan Sulaiman Shah. Di sini kerajaan Singapura tahun 1680. Daripada pantai Syamilah ni kita bayar 20 baht dan kita boleh naik feri Roro ke Bukit Kaudeng sana. Jadi insya-Allah kita main nanti naik balik kita dan jemaah-jemaah yang lain kita boleh main untuk menziarahi jejak sejarah Sultan Sulaiman, pemerintahan Sultan Sulaiman. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.